Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya mahu berkongsi dengan saudara-saudari tentang manifesto yang telah pun dilancarkan oleh pihak PAS dan Gagasan Sejahtera bertemakan Selangor Sejahtera. Ia berpaksikan kepada tiga prinsip utama. Yang pertama ialah pemerintahan yang berkonsepkan Ubudiyah, Mas'uliyah dan Itqan. Ubudiyah bermaksud ketuhanan, Mas'uliyah bermaksud kebertanggungjawapan, Itqan bermaksud berkualiti. Yang kedua ialah kita mahu menjaga hak semua kaum dan juga agama di Selangor ini. Dan yang ketiga, yang paling utama, oleh kerana kita sebuah negeri yang sangat kaya, kita mahu pastikan kekayaan negeri ini dikongsi sama rata dengan semua rakyat. Paksi ataupun teras yang pertama ialah kesejahteraan berkerajaan. Antaranya ialah tawaran jaminan untuk kita mengemukakan pemimpin yang prihatin, kompeten dan sifar rasuah. Teras yang kedua ialah kesejahteraan beragama dan budaya, di mana insya-Allah PAS dan juga Gagasan Sejahtera akan menawarkan insentif kepada pegawai pengurusan rumah ibadat selain daripada agama Islam dan juga kepada rumah ataupun masjid dan surau bagi penganut agama Islam. Teras yang ketiga ialah pendapatan, di mana insya-Allah PAS akan meluaskan ekonomi digital melalui penyediaan hub dan prasarana khusus kepada kami generasi yang muda. Teras yang keempat, pendidikan. Pendidikan percuma bagi semua sekolah milik kerajaan negeri, dan kita akan wujudkan skim penjawatan guru dan kakitangan sekolah kerajaan negeri. Teras yang kelima, untuk anak muda, bagi menyediakan pelapis kepimpinan ini, yang pertama, kita melatih kemahiran futuristik industri 4.0, dan bagi usahawan, kita akan wujudkan dataran niaga di setiap daerah khusus untuk usahawan muda.